Okay guys, Assalamualaikum guys, welcome back my YouTube channel Beyblade Zulbus. Okay, so hari ni saya buat video ringkas. Okay, so hari ni saya nak mereview dan unboxing Legend Rider Ring Kamen Rider Meteor. Alright, so ini saya dapat dekat JJJ dengan harga RM1. Okay, buat satu ni je dapat RM1. Okay, so sempena. Okay, so saya nak mengucapkan selamat hari kemerdekaan yang ke-68 kepada semua subscriber saya. Right, so itu saja konten ringkas saya pada kali ni. Sampai jumpa di next video. Bye. Assalamualaikum guys.